Hello cikgu-cikgu semua, apa khabar? Dalam video ni saya akan menerangkan sedikit tentang Pixthorne, satu aplikasi yang kita boleh gunakan untuk mencipta komik. Kalau kita nak buat komik tetapi tidak pandai melukis ataupun ni tak ada apa latihan sesuai untuk melukis, contohnya tablet semua tu, kita boleh gunakan Pixthorne dengan cara mudah untuk buat komik sebagai bahan pengajaran kita. Kadang-kadang kanak-kanak lebih suka, pelajar-pelajar lebih suka bila kita buat dalam bentuk grafik untuk menerangkan sesuatu konsep ataupun menerangkan sesuatu topik pengajaran. So boleh pergi ke pixthorne.com ni, pixthorne.com. Dia ada empat pilihan kat sini. Kita ada educator, student, parent dengan business. Kita pergi ke educator lah kan. Bila kita dah masuk ke bahagian educators ni untuk Pixthorne educator, kita just tekan try it free. So dia akan tanyalah kita nak gunakan untuk fungsi apa, untuk membantu mereka menulis, untuk saja try benda baru ataupun nak membuat rangkuman ataupun rumusan sesuatu unit. So contoh saya ambil yang ni, saya pilih yang ni. Bila dah sampai ke page ni, kita kena sign up, maksudnya kena daftar kalau belum. Saya suka daftar guna Google, nak guna Microsoft pun boleh, nak guna Facebook pun boleh. Lebih baik kalau kita guna Google lah, boleh link dengan Google account, Google Classroom juga. So, bila dah masuk, automatic dia akan tunjuk paparan ini, di mana dia akan tunjuk intro video, comic maker dengan classroom setup lah. Ni hanya untuk cubaan saya, tak perlu try dulu, terus ke next step dulu. And then get me ready, type class dulu, contoh matematik 3A lah contoh, 3A. Dia akan tanya, how do you want your student to join this class? Dia boleh gunakan Google ataupun Pixthorne username. Kalau Pixthorne username ni, dia kena daftar akaun Pixthorne lah. Kalau nak senang, guna Google lah. Sebab lagipun pelajar sudah ada email kan daripada Google Classroom. So kita pertama sekali, kita disuruh untuk buat avatar ni. Avatar adalah satu gambar yang melambangkan kita di dunia maya ni lah. So pilih email. So pilihlah apa-apa yang kita nak ni, nak adjust-adjust sikit. Kalau nak ambil headshot pun boleh, dia ambil ni saja. Nampak? Kalau nak full body pun boleh. Okay, ni untuk download lah, kita boleh download headshot ataupun full body. Done. Next step, ni kelas kita seorang-seorang lah sebab belum ada pelajar kan. Okay, ada dua cara nak gunakan Pixthorne ni. Kita boleh tambah student ke dalam Pixthorne ni untuk buat aktiviti yang kita sediakan, ataupun kita hanya buat bahan-bahan dalam ni, lepas tu kita save untuk tujuan lain. Contoh boleh letak dalam PowerPoint slide dan semuanya, ataupun letak dalam Google Classroom. Ni untuk cara pelajar join lah, kalau nak pelajar join. Okay, kalau tak, ni printable, apa yang kita boleh, jenis-jenis benda yang kita boleh print lah. Okay, so bagus juga Pixthorne ni, dia ada sediakan bahan-bahan kita boleh print. Kita pergi ke dashboard dulu. Ni dashboard, ni kelas kita kan. Kalau nak tambah pelajar masuk macam Google Classroom pun boleh. Kalau tak, kita boleh buat hasilkan bahan-bahan dalam ni, lepas tu kita gunakan benda lain. Okay, untuk kegunaan lain. So pergi ke My Comic. Okay, make a comic. Didi dan nombor ganjil, contohlah kan, bagi tajuk sikit. Ini adalah paparan studio yang kita akan gunakan untuk buat komik. Yang pertama sekali, tab dia background untuk pilih latar belakang kita nak. Nampak tak di setiap bahan yang ada, dia ada yang di lock. Lock maksudnya kita kena belilah di premium. Kalau tak, kita gunakan mana yang free sahaja. So, kita ada background untuk pilih latar belakang. Kita ada karakter untuk watak yang kita nak gunakan. Lepas tu fokus, lepas tu word. Fokus ni ialah lepas kita pilih, selepas kita pilih watak tu, kita boleh fokus ke bahagian tertentu. Alright, dan words tu, words adalah untuk teks-teks yang kita nak tambah ke dalam komik tu lah. Contoh kita mulakan dengan background. Kita pilih satu background dulu yang sesuai ke sini, yang percuma. Mungkin yang ni. Pilih ni dalam ruangan. Selepas tu karakter. Contoh Didi tu lebih kurang macam ni. Okay, saya pilih Didi. Saya namakan yang ni Didi lah kan. Nampak tak dia terus dalam posisi berjalan. Okay, kalau nak tukar dia punya baju semua tu boleh. Kalau tak, biarkan sahaja yang sedia ada.
nak tukar, boleh tukar kat sini. Okay, boleh tukar di sini. Alright. Lepas tu kita ke focus. Nampak tak dia ada posisi tentu kita boleh gunakan. Contoh kita nak fokus dia keseluruhan dia ke, kita nak fokus kepada paparan lebih dekat ke, nak dia tengah jalan ke, nak dia dah jalan ke tepi ke, semua tu boleh dibuat. Okay, contohlah saya nak mulakan di sini. Okay, contoh posisi dah siap. Lepas tu kita tambah words. Words ni, dia ada tiga jenis: speech, thought, shout, whisper. Maka speech tu macam percakapan biasa lah. Speech tu untuk percakapan biasa. Talk tu untuk apa yang dia sedang fikir. Shout, dia tengah menjerit. Lepas tu whisper, dia tengah bisik. So kita boleh cakap, kenapa rasa ganjil hari ni ya? Contoh. Kalau malas nak type, boleh tekan yang ni. Dia gunakan mikrofon untuk tukar kepada text. Voice typing lah kan. Okay. Dan sebab saya pilih speech ni, dia jadi macam speech. Nampak? Okay. Lepas tu face. So sebab saya kata soalan macam ni, saya boleh tukar ke face ni lah kan. Ke muka yang nampak macam dia tengah pelik, rasa pelik. Okay, boleh tukar ekspresi lain kalau nak. Lepas tu action, kalau kita nak tambah action lah. Contoh ni tak apa-apa, kita boleh guna tangan dia pun cuma tu. Boleh gunakan tangan dia. Okay. Baiklah, tu satu panel. Okay, kalau dah siap yang ni. So, baik, macam komik biasa, kita dah bayangkan dia satu, lepas tu satu kan. Dia macam flow dia lah. So, tambah lagi satu panel kalau nak. Okay, boleh tambah. Contoh saya nak tukar dia position. Nampak tak bila kita guna panel tu, dia akan ambil yang samalah untuk kita kekalkan watak yang sama. So, contoh saya nak fokus dia lain sikit. So, bagi tambah lagi words. Mungkin dia tengah berfikir. Alright. Apa yang Didu tengah buat agaknya? Okay, contohlah banyak soalan saya ni. Okay, nah. Contoh saja ya. Anda terpulang kepada kreativiti anda semua. Okay, nampak tak yang tadi speech yang ni dah thinking. Okay, macam kata dah siap semua tu. Kita tekan done. So, bila kita balik ke dashboard ni, bila kita klik My Comic, kita akan nampak komik kita kan. So, boleh kita share. Bila kita akan share. So, kita boleh download dalam versi macam ni ataupun menegak atau melintang ataupun zip. Kalau zip ni macam dia buat satu-satu-satu kalau nak terpulang. So, contoh saya just download yang ni. Cuma memanjang lah. Okay. Kalau nak satu-satu pun boleh. Lepas tu, kita letak dalam slide kita. Kita letak dalam bahan-bahan pengajaran yang lain, okay, untuk menyokong. So kalau boleh buat siap dululah flow dia. Kalau nak jadikan sebagai bahan apa ni, latihan, kita boleh letak speech tu kita kosongkan. So pelajar boleh cuba isi. Itu satu lagi idea untuk gunakan komik. Baiklah, itu sahaja tentang Pixton. Semoga ia membantu anda dalam pengajaran anda. Semoga anda kekal tenang juga dalam pengajaran.